Mana-mana pihak yang bekerja atau berniaga secara persendirian perlu memohon surat kebenaran di Balai Polis bagi proses pergerakan keluar daerah atau negeri ketika pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Jelas Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, ia bagi memudahkan urusan pergerakan termasuk ketika melalui sekatan jalan raya. Bagi nasihat saya, pergi ke Balai Polis, berjumpa dengan pihak polis dan mendapatkan surat kebenaran pergerakan oleh pihak polis. Dengan surat tersebut, mereka boleh melepasi setiap sekatan jalan raya yang dikenakan. Ya. Sebelum ini terdapat laporan berhubung seorang penjaja yang dikenakan kompaun RM1,000 kerana tidak memiliki surat kebenaran bekerja daripada majikan.